Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih panjangkan usia kita. Allah Subhanahu wa taala masih berikan kepada kita nikmat demi nikmat. Antara nikmat berpuasa, nikmat bertarawih, nikmat bersolat Isya, dan berbagai-bagai nikmat lagi yang Allah SWT masih berikan kepada kita yang tidak putus-putus. Yang wajib dan patut kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk sesi tazkirah pada malam ini, saya diminta oleh Al-Fadhil Ustaz Abu Miqdad untuk memberikan sedikit tazkirah berkaitan dengan adab terhadap para ulama ataupun adab dengan guru. Jadi kalau kita lihat adab dengan guru ni, dia adalah relevan sepanjang masa. Kerana guru merupakan orang yang pertama sekali mendidik kita, mengajarkan kita, mengenalkan kita dengan dunia ini. Jadi wajiblah untuk kita mengetahui adab bersama mereka. Jadi ada banyak adab bersama dengan guru. Boleh buka kepada kitab Syarah Hilah Talibul Ilm yang khusus menceritakan tentang bagaimana adab seorang pelajar terhadap gurunya. Jadi antara tanpa membuang masa, ada beberapa poin berkaitan tentang adab seorang pelajar, kerana kita ni merupakan talibul ilm. Kita dalam keadaan masih belajar lagi. Di sana terdapat firman Allah Subhanahu wa taala, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dan setiap orang yang memiliki ilmu itu, ada yang lebih alim lagi daripada itu. Jadi jangan kita rasa sombong, kita rasa mencukupi ilmu yang kita ada. Kerana para ulama, mereka tetap belajar sehingga ke akhir hayat mereka. Mereka belajar dengan mengunjungi para ulama yang lain, mengambil istifadah daripada para ulama yang lain, bermuzakarah, berdiskusi, berbincang. Jadi begitulah juga kita, janganlah kita merasa cukup dengan ilmu yang kita ada, terutama dalam bab ilmu agama. Dalam bab ilmu agama, kita janganlah merasa cukup. Bahkan hendaklah kita terus menerus mempelajari ilmu agama ini mengikut tahap dia. Jadi amat-amat penting guru dalam kehidupan seorang penuntut ilmu. Kerana apa? Kerana tanpa guru, seorang penuntut ilmu itu akan terkapai-kapai. Jikalau kita diberikan selambak kitab untuk kita mahir dengannya, tanpa kita mengetahui apakah kitab yang perlu saya utamakan, apakah kitab yang perlu saya kemudiankan, apakah kitab yang sangat penting bagi saya, apakah kitab yang kurang penting bagi saya, maka semua-semua ini memerlukan kepada guru. Sebab itulah pentingnya talaqqi, kepentingan belajar berguru. Belajar berguru. Jadi antara adab siswa terhadap gurunya yang disebut oleh
Syekh Bakar Abu Zaid dalam bab ketiga adab seorang penuntut ilmu terhadap gurunya adalah pertama, menjaga kehormatan guru. Menjaga kehormatan guru. Kerana pada mulanya ilmu tidak diambil daripada buku, akan tetapi mestilah melalui guru yang kamu yakini kredibilitinya sebagai kunci pembuka ilmu agar kamu merasa aman dari tergelincir. Sebab kita mengetahui ilmu yang ada ini bukanlah diambil daripada buku semata-mata. Sebab kalau kita macam tadi, kalau kita diberi selambak kitab, sejumlah kitab yang banyak, tanpa kita mengetahui bagaimanakah yang kita perlu utamakan, maka ketika itu kita perlukan kepada guide. Maka guide kita itu adalah guru kita. Dalam bidang apa sahaja bidang, semuanya perlukan kepada guru. Hatta kita nak kenal alif bata pun perlukan kepada guru. Tidak kira guru kita itu mak ayah kita. Tidak kira guru kita itu isteri kita ataupun suami kita. Ataupun guru kita itu merupakan guru-guru daripada orang luar. Kesemuanya merupakan guru kita. Maka wajib bagimu untuk menjaga kehormatan gurumu kerana semua itu adalah tanda keberhasilan. Tanda kita berhasil, maksudnya tanda kita mencapai keberhasilan, kesuksesan dan juga tanda kita berjaya. Seorang jurutera, seorang ulama, seorang apa sahaja mufti dan seumpamanya, ia bermula daripada guru. Dengan guru yang dia belajar ABC, dengan guru yang belajar alif bata itulah, dan kemudian naik setingkat demi setingkat. Jadi guru-guru ini kita perlu wajib menghormatinya. Jadilah guru-gurumu sebagai tempat penganggungan darimu, pemuliaan, penghargaan dan kesantunanmu. Ambillah kesemua adab beserta gurumu seperti adab duduk bersamanya, cara berbicara dengannya, sopan santun dalam bertanya dan mendengarkan, berlaku ta'zim saat membuka buku di hadapannya. Ta'zim maksudnya berlaku hormat. Ini maksudnya kalau kita duduk dalam majlis kuliah ataupun duduk berguru, maka wajib untuk kita berlaku hormat. Tidak boleh kita biadab dengan guru kita. Meninggalkan perkataan lancang. Maksudnya kita tak boleh kita nak terus bidas guru kita dengan cara macam mana kita bidas kawan kita. Kalau disalah sekalipun, kita tak boleh kita nak bidas tanpa ada perasaan adab dengannya. Bahkan hendaklah kita membidas dengan cara yang terbaik. Apatah lagi kalau kita memakai hamun, mengeluarkan kata-kata yang lucah, atau mengeluarkan kata-kata yang tidak elok, maka itu lebih-lebih lagi lah dikecam, tidak beradab. Walaupun kita benar ketika itu, pendapat kita betul. Tidak mendahulinya berbicara, tidak memaksakan jawapan atas pertanyaanmu, tidak memperbanyak pertanyaan, terutama di hadapan khalayak ramai. Kerana semua itu akan menyebabkan kecongkakan dirimu dan mengundang kebosanan guru. Ini dalam bahasa Indonesia lah. Maksudnya adalah jangan memperbanyak pertanyaan. Ini bukan maksudnya kita tak perlu banyak tanya. Tapi jikalau kita memang ma'ruf, kita memang kenal dengan kita adalah anak murid guru tersebut, kita boleh jumpa dia pada waktu yang lain, maka tak perlu kita nak tunjukkan diri kita hebat, kita tanya soalan susah pada guru tersebut, sehingga guru tersebut merasa tergagap-gagap, susah nak menjawab, ataupun memperlihatkan kelemahan dirinya. Sebab kita tahu kelemahan dirinya, mungkin kita akan gunakan waktu khalayak ramai tersebut, waktu live ke, ataupun waktu-waktu yang maksudnya waktu yang orang nampak guru tersebut hebat dan seumpamanya, kita telanjangkan dia, kita bogilkan dia dengan cara kita dedahkan kelemahan-kelemahan dia terhadap ilmu-ilmu tertentu. Maka itu adalah antara tanda-tanda yang tidak termasuk dalam bab menjaga kehormatan guru. Okey. Jadi ini yang pertama.
Poin yang pertama adalah dalam menjaga kehormatan guru adalah cara berbicara dengan dia. Macam mana kita berbicara? Macam mana kita bercakap dengan guru kita? Macam mana kita bercakap dengan para asatizah? Iaitu dengan penuh adab, tanpa perlu dengan perkataan yang teruk-teruk, maki hamun apatah lagi, bermulut lancang apatah lagi. Kalau sama Muslim pun kita tidak boleh untuk berkata-kata dengan perkataan yang teruk, maka apatah lagi dengan guru kita yang sangat kita hormati, maka hendaklah kita beradab lebih-lebih lagi dengannya. Dan juga dalam masa yang sama adalah tidak perlu memperbanyakkan perkataan. Tidak perlu memperbanyakkan soalan. Tatkala guru tersebut di kalangan khalayak ramai, dalam keadaan kita ada masa dengan guru tersebut pada waktu-waktu yang lain, yang mana kita tidak ada masalah untuk kita berjumpa guru tersebut, untuk kita bertanya soalan-soalan yang perlu kita tahu. Adapun jikalau soalan tersebut memang perlu diketahui oleh orang ramai, maka tidak ada masalah untuk kita kita lontarkan soalan tersebut kepada guru kita. Dalam keadaan kita mengetahui bahawasanya guru kita memang ada ilmu berkaitan tentang jawapannya. Jadi itu yang pertama. Yang kedua adalah bab nama. Termasuk juga dalam penghormatan terhadap guru adalah janganlah kamu memanggil dengan namanya sahaja atau dengan julukannya sahaja, seperti ucapan wahai Syekh Fulan. Akan tapi katakanlah wahai guruku atau wahai guru kami. Janganlah menyebut namanya kerana itu lebih luhur dalam tata cara. Janganlah mengajaknya berbicara dengan anta, dengan kamu, engkau, awak, macam itu saja. Atau memanggilnya dari jauh, hoi. Hoi. Kecuali dalam keadaan darurat. Jadi itu antara cara bagaimana kita nak memanggil guru kita, iaitu dengan cara-cara yang beradab. Kalau dalam media sosial macam mana? Maka kita pun dengan beradab, dengan cara yang hormat, bukan dengan nama dia saja, kan? Apatah lagi kalau kita tagging guru kita, kan? Contoh kita nak tahu soalan, kita pun tulis status kat Facebook, kemudian kita pun tag guru kita. Guru kita tahu tak? Macam seolah-olah guru kita tu hamba kita pula. Dia kena wajib jawab soalan kita. Kalau tak, nanti dia akan malu misalnya. Jadi tak perlulah kan. Kalau kita tahu guru kita tu sibuk dan seumpamanya, maka kita boleh PM personal. Kecuali kita memang kita nak memalukan dia, yes, kita buatlah dengan cara yang tidak beradab. Tetapi kalau kita adalah pelajar yang ingin keberkatan ilmu daripada guru kita, maka tak perlulah kita tag guru kita. Kecuali kita tag dengan penuh hormat, kita tag dengan penuh, maksudnya kita mengetahui keunzuran dia, maksudnya kita tahu kalau dia tak jawab pun kita tak ada memalukan dia, maka ketika itu tidak ada masalah. Tapi kalau kita tag umpama dia adalah hamba kita, kita panggil panggilan nama dia dengan nama yang tidak beradab ketika berada bersama dengan dia, ataupun ketika dalam majlis, apatah lagi di dalam media sosial, apatah lagi di mana-mana saja, maka itu adalah tanda-tanda kita tidak menghormati guru atau menghormati para asatizah kita. Kemudian disebut di sini antaranya adalah jikalau nampak di matamu syekh tersebut melakukan kesalahan atau kekeliruan, maka janganlah hal itu menjauhkan nilainya di matamu. Kerana hal itu menjadi sebab kamu terhalang untuk mendapatkan ilmunya. Dan siapakah gerangan yang boleh terselamat daripada kesalahan. Jadi kita tak boleh anggap guru kita tu, kita ta'asub guru kita hingga kita anggap dia tidak ada salah. Ini antara punca menyebabkan sesuatu mazhab itu tidak berkembang.
sesuatu kebatilan itu makin merebak luas, sesuatu kegelinciran ahli ilmu itu makin kesalahannya makin luas, adalah dengan sebab daripada ta'assub, sifat ta'assub terhadap guru. Jadi kita kena anggap guru kita bukanlah mereka yang maksum. Walaupun kita dalam masa yang sama kita tak boleh berlaku biadab umpama dia adalah kawan kita. Tetapi jikalau guru kita melakukan kesalahan, apa yang dibuat oleh para ulama, bila mana Imam Abu Hanifah dalam mazhabnya yang pengasas pada mazhab Abu Hanifah sendiri, bila mana ada banyak kesalahan menggunakan hadis dhaif dan seumpamanya, yang mana bukanlah secara sengaja tapi tanpa sengaja, kerana kalau kita mengetahui kaedah Imam Abu Hanifah, sekali ia ingin mengambil hadis, oleh kerana beliau berada dalam satu environment, satu kawasan, ketika itu kawasan dia adalah kawasan ahli bid'ah. Senang cerita kawasan ahli bid'ah. Ramai golongan Mu'tazilah, ahli kalam dan seumpamanya, termasuk Jahmiyah dan seumpamanya, Khawarij yang berada di daerah ketika itu. Maka Imam Abu Hanifah untuk mengelakkan daripada hadis-hadis yang datang daripada para ahli bid'ah ni, maka dia mencatatkan satu syarat yang cukup ketat. Iaitu antara syaratnya adalah hadis tersebut mestilah masyhur dan mesti datang daripada jalan yang thiqah sahaja. Jalan yang dipercayai sahaja. Jadi kebetulan ada hadis-hadis yang memang sahih tapi jalan yang datang itu adalah jalan yang tidak thiqah, tidak dipercayai. Maka itu antara punca Imam Abu Hanifah sendiri menolak hadis tersebut. Tapi apakah yang dibuat oleh pengikutnya ataupun anak muridnya? Kita ni sekarang kepada anak murid. Dan anak murid inilah yang paling utama untuk memperbetulkan kesalahan gurunya. Antaranya anak murid adalah Imam Abu Yusuf. Abu Yusuf. Beliau bukan sekadar mengiyakan sahaja segala kesilapan yang dapat oleh gurunya, Imam Abu Hanifah. Bahkan beliau sendiri mengubah mazhab tersebut. Macam mana, bagaimana Imam Syafi'i anak muridnya Al-Muzani. Al-Muzani sendiri telah mengubah beberapa pendapat dalam mazhab Syafi'i yang tidak berteraskan kepada hadis. Kerana apa? Kerana sayangkan kepada gurunya, maka mereka ni ubah pendapat-pendapat yang tidak sahih, yang tidak kuat, yang lemah kepada pendapat yang lebih kuat yang berteraskan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi apa dia punya kriteria utama dia adalah jangan ta'assub dengan guru. Jangan ta'assub. Follower ataupun pengikut memang kebiasaannya akan ta'assub. Sebab pengikut mereka tidak mengetahui yang mana hak, yang mana batil, yang mana kaca, yang mana permata. Tetapi mereka akan lebih ta'assub bila mana anak murid guru sendiri bersikap ta'assub dengan guru. Anak murid guru yang dipercayai bersikap ta'assub dengan guru, maka pengikut akan lebih lagi ta'assub terhadap guru tersebut. Jadi para tokoh-tokoh yang di Malaysia yang ada ini, mereka adalah guru-guru kita. Mereka adalah para ulama, ilmuwan, masya-Allah, yang banyak jasa terhadap kita dan juga bumi Malaysia yang indah ini. Jadi jikalau mereka ada kesilapan, wajarlah ditegur kesilapannya, tetapi bukanlah dengan nada mengaibkan, tetapi dengan nada dengan cara yang terbaik. Dalam masa yang sama tidak membuang guru tersebut. Sebagian orang membuang guru tersebut jikalau guru tersebut ada khilaf, bersanggah dengan dia dalam satu pendapat, sehingga pendapat itu bukan berkaitan dengan pendapat usul, tidak mengeluarkan seorang itu daripada lingkungan sunnah, ahli sunnah, tapi terus dibuang. Kerana apa? Kerana mereka tidak mempercayai guru mereka ada kesilapan. Jadi untuk kita adalah kita perlu jangan ta'assub dengan guru, dan dalam masa yang sama mestilah memperakui guru jikalau sekalipun adanya kesilapan pada guru, dan betulkan kesilapan dia dengan cara yang terbaik dan dengan keadaan lemah lembut, dalam keadaan penuh beradab. Jadi itu poin yang
poin yang ketiga. Yang pertama tadi adalah menghormati guru. Bila mana kita berada dengan guru, maka kita hormat dia. Termasuklah dengan berbicara dengan dia, termasuklah dengan melontarkan soalan-soalan yang baik dengan kepadanya, bukan memprovokasi dan seumpamanya. Yang kedua adalah tidak memanggil namanya dengan nama-nama seperti mana kita panggil kawan-kawan, seperti mana kita panggil orang lain, apatah lagi dengan panggilan-panggilan yang si fulan, hoi, woi dan seumpamanya yang tidak melambangkan adab kita sebagai seorang talibul ilm. Dan yang ketiga, jangan taksub dengan guru, kerana guru pun ada kesilapan, tapi akuilah kesilapan guru dan perbuatlah dengan cara yang terbaik. Jadi inilah sahaja tazkirah Ramadan pada malam ini. Mudah-mudahan memberi manfaat buat yang mendengarnya, yang baik datang daripada Allah SWT. Yang nama dan perang itu atas kemandiri saya sendiri. Saya minta maaf banyak-banyak jika ada tersalah dan tersilap kata. Dan kita akhir dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah.